untuk yang seterusnya okay? So untuk yang bahagian ni insyaAllah you dah boleh jawab lah Daripada pusat satu sampai pusat tiga modul you all okay? Okay you all thank you Okay sama masuk kepada Cikgu Zul so sekarang ya Thank you Okay bye Assalamualaikum Okey, uh, kita akan mulakan sebentar lagi daripada kelas cikgu Fatini a uh, kita tunggu masuk dalam masa tempoh 2 minit lagi okey Okey, Assalamualaikum kepada empat mata yang memandang saya. Anda boleh say hi. Assalamualaikum semua, apa khabar? Kita boleh sambung nanti pun lagi dua minit. Tadi semasa, ta sebentar tadi kelas kita telah bersiaran lebih kurang seramai 122 orang pelajar. So, jadi saya menantikan pelajar selama itu untuk bersama dengan saya untuk sambungan kelas uh, di bawah under chapter stimuli and responses in human. Okey, selamat datang. Assalamualaikum semua. 15 orang yang dah bersama dengan saya. Okey, terima kasih Alana Farisha, Dini Fazri, Syafiq Syahrul Nizam, Stylo Arvin, Yana, Dini, Syafiq, Syahrul Nizam, Syahrul Handsome ada hari ni Alhamdulillah. Okay, uh, dah 29 orang. Okay, daripada masa ke semasa saya akan check attendance ya. Di hadapan saya ni ada senarai pelajar seramai 122 orang. Daripada masa ke semasa saya akan cuba semak kehadiran kamu. Okay, hari ni Param datang tak? Param. Param Eswara datang tak datang? Para Miswara dah siapa nama ini? Ah. Uh, Para Miswaran. ni Para ada tak? Para dan juga Tanuja. Okey. Macam biasa kepada KSU SU TKSU boleh ambil attendance uh, rakan kelas masing-masing. Okey, selamat petang Syarifah Nurhana, Dia Irdina, Zarif Hakim, apa khabar? Nur Haslina, saya sihat. Alhamdulillah. Okey, dah naik 51 orang. Alhamdulillah, Tanuja Darsen, tidak Darsen. Hari hari ni you ada. Thank you Tanuja for coming my class. Okey, Tanuja absent hari ini. Eh, present hari ini. So make sure kita akan bersiaran sehingga pukul 4.30. Saya akan cuba habiskan chapter 1.2. Okey. Okey, cuma para mesuaran ni. Mana pergi ni? Tak nampak lagi para mesuaran. Dia masuk kelas form 2 kah? Okey, di hadapan cikgu ni cikgu dah sediakan beberapa model eh, untuk santapan mata kita supaya anda boleh belajar dengan lebih uh, berbentuk lebih orang kata lebih ada gambar eh, ataupun ada model supaya kamu boleh tengok ha, lebih menghayati lah eh, lebih menghayati ya. Eh. Alright, 67 orang saya akan tunggu sehingga 80 orang saya akan mula bersiaran. So kita dah bersiaran selama 5 minit. Saya masih menunggu yang lain untuk masuk. Afiq Irfan, apa khabar Afiq Irfan? Mana-mana yang belum subscribe channel saya, anda boleh saya cadangkan subscribe channel saya terlebih dahulu supaya anda mudah untuk mendapatkan berita terkini, info-info menarik tentang fakta-fakta sains daripada masa ke semasa. Assalamualaikum Cikgu Zul. You got this. Ya, yeah, thank you Afiq Irfan. Param line slow Cikgu. Okay, Stylo Arvin. Thank you for the information. Kita doakan supaya Param dapat line, dapat belajar. Kesian sama dia kan. Dia tak belajar. Orang lain dah sampai chapter berapa dah. Kita sudah masuk empat chapter dah. Mujahid. Hai Cikgu. Apa khabar Mujahid? Eh, best kamu ada nama Mujahid ke? Ke ini sini ya kamu ni. <laughs> elbow cuff, elbow cuff. Apa ni elbow cuff ni? Wani Azwari. Okey, Mujahid ada dalam batch kita. Okey, dah 77 orang. Kita saya rasa saya boleh teruskan. Ada baki lagi 30 orang dalam proses menyertainya. Okey, now. So kalau kamu tengok uh, di hadapan slide ini tertulis ya, stimuli and responses in humans. So jadi bermakna apa yang Cikgu Fatini terang tempo uh, sebentar tadi? Okey. Apa yang Cikgu Fatini terang bagaimana lima bahagian senses dalam pada badan manusia ini dapat mengesan stimulus-stimulus tersebut yang mana stimulus yang telah di, dikesan oleh sensor-sensor ini akan dibawa melalui sistem nervous center ataupun CNS center nervous system okey melalui saraf-saraf uh, eh -saraf, right, melalui uh, neuron afferent neuron afferent pergi ke spinal cord okey daripada afferent pergi ke spinal cord spinal cord lalu pergi kepada bahagian otak dan otak mentafsirkan dan otak mentafsirkan lalu memberitahu pada kita, memaklumkan kepada kita apakah tindakan yang perlu kita ambil. Okey, supaya kita boleh uh, menyelamatkan hidup kita ataupun kehidupan uh, seharian kita ataupun meneruskan kehidupan seharian kita. Okey, contohnya mata kamu dapat melihat uh, bahawa ada satu kereta yang bergerak laju so mata dengan pantas yang mengesan kehadiran ini maka menyebabkan otak kita memproses dengan pantas supaya kita kaki kita mengelak daripada Uh, daripada apa ni berlaku pelanggaran tersebut So itu bahagian saya Iaitu bagaimana five senses Bagaimana five senses Eyes, uh, ear, nose and tongue and skin Akan collaborate di antara satu sama lain Supaya memastikan kita boleh respond ke atas benda uh, Untuk memastikan keselamatan kita Okay guys sudah 79 orang eh. Ada baki lagi 30 orang masih belum hadir dalam kelas saya Okay emoji cikgu ya yeah, Thank you emoji cikgu <laughs> Alright Okay now Okay ini mata eh Alright So uh, sebelum saya masuk kepada bahagian mata Okay saya nak terangkan sikit bahagian stimulus dan juga respon lah Okay Selain pada mata cikgu juga ada model Apa ni Telinga. Ha, cikgu pun ada model telinga Untuk share dengan kamu Okay, kemudian cikgu ada model hidung ha, Hidung tapi tak apa-apa nak nampak lah So cikgu lukislah hidung ni Dan last but not least, skin Okay, cikgu ada model skin Okay, mungkin kita boleh share nanti macam mana Satu persatu lah Okay, dah ada 85 orang sedang bersiaran. So, cikgu akan teruskan. Okay, now... Okay, human have five sensory organ, eyes, ear, nose, skin and tongue. Okay, next, eyes with sense of sight, iaitu dia akan mengesan daya penglihatan ear pula sense of hearing iaitu mendengar telinga ialah alat uh, senses untuk men, mendengar manakala nose untuk membau membau, membau. sense of smell and uh, meanwhile tongue sense of taste and skin sense of touch okey yang ini semua ada di dalam uh, bahagian yang dah telah diberikan eh Okay, kalau siapa yang print so adalah bahagian latihan yang te, yang telah disediakan yang disediakan supaya kamu jawab. So saya bagi dah jawapan kamu siap-siap supaya kamu nak salin pun boleh. Okey. Contohnya kepada yang dah buat boleh tanda, yang belum buat boleh salin. Alright. Soalan nombor E human face constant changes in surrounding these changes call stimuli. Example of stimuli light like sound and etc. Mana-mana uh, rangsangan yang boleh merangsang diri kita. Mana-mana perubahan yang berlaku di sekeliling kita yang boleh merangsang perubahan ataupun dikesan oleh alat-alat uh, sensor pada badan kita. Okey contohnya cahaya. Cahaya boleh dikesan oleh mata. Sound boleh dikesan oleh uh, telinga. Heat contohnya boleh dikesan oleh kulit. Right. Yang itu B. Yang C pula Human use dia sensory organ for sure to detect stimuli. Okay. And human have five sensory organ, ear, eye, nose, tongue and skin dan sensor-sensor semuanya saya dah terang tadi. Contohnya kalau eye sensor dia for sight, ear for hearing, nose for smell, uh, tongue for taste, skin uh, for what tadi? Uh, skin to uh, touch, eh? Skin to touch. Okey. Next, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Mata. Kita akan pergi kepada mata. Okey, kamu dikendaki melukis gambar mata. Saya tak pasti sama ada kamu lukis atau tidak. Okey. Alright. Dan kamu juga dikendaki menulis jawapan function. Apakah function konjunktiva, sclera sehinggalah kepada optic nerve. Alright. So inilah dia mata. Okay. Okey, ini bahagian mata. Ini yang kat luar. Kalau page buka surat 11, yang color biru ini ialah yang color biru ini ialah bahagian yang dinamakan sebagai sclera. Okey, dinamakan sebagai sclera. Okey, manakala yang bulat hitam ni, okey, yang bulat hitam ini, alright, itu dinamakan sebagai pupils. Okey, manakala yang mengawal size pupil ini ialah dinamakan sebagai iris. Ha, yang ini adalah page 11. Okey, manakala bila kamu buka page yang seterusnya, right, iaitu di bahagian yang ini, so kalau kamu boleh tengoklah muka surat seratus, Uh, sorry, muka surat 12. Okay, dalam muka surat 12 lah. Yang ini kamu kena hafal A to Z lah. Okay. So, kita akan buka perlahan-lahan. Okay. Right. Okay, cornea. Okay. Di bahagian depan sekali, eh, mata cornea untuk model ini hilang dah. Dah tercabut hilang ke mana. So, patut di hadapan ini ada cornea. Eh. Sepatutnya ada cornea. Kemudian cornea fungsinya ialah refract and focus light. Ha, it, maksudnya dia akan uh, membiaskan cahaya. Ya, itu fungsi cornea. Kemudian ia diikuti yang di tengah-tengah aqueous humor. Sepatutnya ikut susunan dia aqueous humor ini berada di antara cornea dan juga pupils. Okey. Yang mana aqueous humor ini fungsinya ialah to maintain shape of the eyeball. Okay, and focus light into the eyes itu adalah aqueous humor. Okay, dan yang menjadi bukaan di tengah-tengah ini ini dinamakan sebagai pupils. Yang mana size pupil ini ialah uh, dikawal oleh iris. Okay, the, uh, the, to, the which control ya iris control the size of pupils pupils adalah opening in the center of the iris. Ah ha, itu pupils. Okay. Kemudian bila kita buka lebih dalam. Okay. So di bahagian sini sepatutnya ada wujud lens. Okay. Lens. Fungsi lens ialah uh, dia adalah transparent dan elastic. Ya, yeah, dia transparent dan elastic which focus light onto retina. Okay. So retina ni mana pula? so retina berada di bahagian belakang sini. So jadi bermakna bila cahaya masuk ikut lens, kemudian cahaya tersebut akan terus aa, lalu bahagian yang lain contohnya dia lalu vitreous humor, lepas vitreous humor, cahaya tersebut akan terkena bahagian retina dan di retina ini terdapat banyak reseptor-reseptor ataupun sensor-sensor yang akan memproses maklumat tersebut lalu menukarkan kepada bentuk saraf ya saraf sebelum dihantar melalui nerve pergi ke otak. Kemudian otak akan interpret Okay, right. So, kita pergi satu persatu. Kemudian, di manakah sclera? Okay, sclera ialah strong layer that maintain the shape of the eye. So, sclera ada dalam ni. Tak nampak lah. Okay, so susah saya nak tunjukkan dalam ni. okay, yang yang kalau kelabu tu. Antara biru-biru tu sclera. Sorry, yang biru tu sclera. Kemudian yang warna hitam ini adalah koroid. Yeah. Koroid adalah black layer that prevent reflection of light in the eyes. Okay. Supplies oxygen and nutrient. Okay. Yang luar, color biru, sclera. Yang tengah-tengah hitam, choroid. Di dalam choroid, di bahagian dalam ini, di sinilah letaknya retina. Yang mana terdapat photoreceptor which detect light and produce nerve impulses. Okay. Next. Di manakah yellow spot? Okey, dalam model ini ada yellow spot. Kalau kamu tengok betul-betul, ah okey, boleh nampak tak yellow spot mana? Yellow spot itu berada di sini. Okey, ah tu nampak yellow spot. Okey, nampak tak yellow spot? Okey, yellow spot ni penting eh. Kenapa yellow spot penting? Dia adalah bahagian yang paling sensitif dengan cahaya. Yang mana semua reseptor terletak di yellow spot ini. Ha, jadi bermakna dia paling sensitif dengan cahaya dan semua reseptor tertumpu di situ. Banyak reseptor yang tertumpu di situ. Okey. Manakala yellow blind spot. Okey, blind spot adalah di sini. Yaitu blind spot ialah tempat masuk semua saraf daripada retina ni. Okey, semua saraf terkumpul di satu satu tempat dan tempat inilah yang menjadikan dia sebagai blind spot. Okey. Alright, dan cikgu tertinggal yang paling penting ialah objek yang besar ini. Ini adalah vitreous humor yang mana dia adalah jelly-like substance yang akan mengekalkan shape of eyeball. Okay, focus light onto the retina. Alright, ada yang tertinggal iaitu ciliary muscle. Di mana ciliary muscle? Okay, sepatutnya ciliary muscle itu ada di antara yang memegang lens. Okay, malangnya lens tak ada di sini. So, sini tak ada selari muscle. Okay. Right. So, selari muscle tak wujud. Tak ada di sini. Sebab dia akan pegang lens itu supaya dia akan tarik lens sama ada dia nak menebal ataupun menipiskan size lens. Okay, yang ini pula muscle juga. Sejenis muscle. Eh? Okay, yang ini. Pun sejenis muscle. Cuma muscle ini akan menggerakkan mata ke atas, ke bawah, kiri dan kanan. Yang ini tak ada dalam syllabus. Nanti kamu boleh belajarlah nanti. Ha, bila masuk yang peringkat yang lebih tinggi Kalau kamu ambil bahagian anatomi, bahagian mata Kamu akan belajar dengan lebih detail lah Alright, until now Ada soalan nak tanya apa? Mama Irfan Yusof, faham cikgu? Ada soalan? Okay, kalau tak ada soalan Saya nak buat spot check ha, Siapa saya nak panggil? Baru ada 91 orang ni Okey, Nur Alia Aifahmi binti Muhammad Afendi. Nur Alia Aifahmi binti Muhammad Fendi Izani, homeroom cikgu Haryani anda, kelas 3 Kazin. Ah, ha, kelas 3 Kazin. Mana ni yang dia pergi, eh? Ada tak pelajar yang bernama Nur Alia Fahmi? Nur Alia Fahmi senyap aja Nur Alia Fahmi. Okay, saya menantikan kehadiran anda Nur Alia Yai Fahmi Okay, so yang cikgu terangkan tadi Semuanya adalah bertujuan untuk uh, Anda jawab soalan yang telah diberikan Iaitu di bahagian Draw and label the part of I human And juga function yeah. Okay, next Soalan yang seterusnya. What is the function of the eye? The eye to detect light and convert it into electrochemical impulses in neuron. Okay, itulah fungsi mata iaitu mengesan cahaya and to detect light and convert dan tukar, menukarkan kepada elektrochemical kimia bahan apa elektrik kimia electrical electrochemicals impulses okey impulse elektrokimia dalam neuron kita ha, nah, itu apa boleh ditranslate dah okey dan terakhir apakah sensory organ yang mengesan of course adalah sight okey until now any question to ask to me ada soalan yang hendak ditanya? Okey, kalau tak ada soalan, kita akan detailkan di bahagian dalam retina, eh dalam retina. Alia Aifahmi ada. Terima kasih. So ada eh Alia Aifahmi. Siapalah 30 orang yang tak datang tu ya. Ah, ha, cikgu dok tunggu ni ada 90 orang dia ada. So Alia Aifahmi ada. Cikgu terangkan tentang blind spot? Boleh. Cikgu akan terangkan lepas ni eh. Saya akan ingat blind spot. Okey. Okey, cikgu, terangkan blind spot boleh? Okey, apa dia blind spot? Okey, so sekarang ni ini adalah modul modul mata ataupun model mata. Kalau kamu perhatikan betul-betul. Right. Cikgu cuba stickkan dia. Okey, so kalau kamu tengok cahaya akan ataupun imej akan masuk ikut bawah ni dia akan melepasi vitreous humor sini okey dan imej tersebut terbentuk di mana imej tu terbentuk di sini di titik di mana terkumpulnya optic nerve kalau kamu nampak ada optic nerve ah di sinilah terkumpulnya optic nerve yang menyebabkan yang menyebabkan tiada fotoreseptor di situ so bila imej terbentuk di sini maka imej tersebut tak boleh sampai di otak sebab tiada reseptor yang dapat menghantar impas saraf ke otak untuk otak proses dan tafsir. So itulah dia titik buta. Okay. Alright. So kalau kamu nak faham lagi tentang titik buta, kamu boleh buka dalam channel saya. Ada saya terangkan tentang blind spot. Cikgu nyaris-nyaris dilanggar oleh sejenis kereta sejenis kereta lah. dilanggar oleh kereta yang lain okey uh, kemungkinan cikgu tafsirkan uh, perkara itu kerana blind spot so kamu boleh tengok uh, dalam video cikgu, cikgu dah letakkan blog fakta sains di sebalik sesuatu kejadian iaitu tentang blind blind spot ok, terima kasih uh, Sat eh ada lagi yang hilang Okey, kalau ada orang buta, blind spot dia dia ke cikgu? Uh, lain. Orang buta dengan blind spot dia lain eh. Orang buta mungkin mata dia rosak, cacat, tercedera. Okey? Alright. Kalau blind spot yang tadi tu, mata dia sihat lagi, cuma imej tersebut terbentuk di titik yang kurang fotoreseptor ataupun uh, kurang reseptor menyebabkan maklumat yang uh, imej yang terbentuk pada titik buta tersebut tak boleh ditukarkan kepada uh, impas elektrik untuk otak tafsir sebab di situ uh, kurang reseptor ok kalau orang buta pula tengok apa yang dirosak sama ada retina dia tercedera ke ataupun bahagian dia terbentuk cataract ke dan sebagainya ok uh, yang itu layannya buta ok cikgu kalau tengok uh, kalau buta warna macam mana cikgu ok kalau buta warna saya akan sampaikan maklumat sebentar lagi saya akan jawab soalan ni sebab soalan ni panjang nak jawab Okey, Next uh, Kalau kita tengok benda terlalu cerah Boleh buta? Ya yeah. Kalau terlalu cerah sehingga merosakkan retina Retina burns Dengan reseptor pada retina pun uh, Musnah ataupun uh, dicederakan Akibat cahaya yang terlampau terang Dia membakar uh, Reseptor yang terdapat pada retina For sure mata kamu boleh buta Okey, uh, tentang uh, color blindness saya akan jawab selepas ini ya. Okey, kita teruskan dengan yang yang lain yang seterusnya. Okay, the retina has two type Of photoreceptor, satu rod cell, satu cone cell, okay. Uh, as shown in Figure 1.9. Nah, ini dalam gambar inilah ditunjuk, eh, okay. Dalam pada masa yang sama juga, rod cell are sensitive to different light intensity, including faint, okay. Okey, uh, konsep root cell, cell sensitif pada cahaya manakala cone cell pula dia sensitif kepada color eh, pada color pada cahaya. Okey, ada tiga warna asas yang boleh didetect oleh konsel iaitu merah, hijau dan juga biru. Okey, right. So yang ini juga memang dah ada dalam uh, Kau boleh tengok Okay Alright, ada dalam soalan kamu Okay, cuba kamu tengok the diagram below show two type of photoreceptor. Okay. Soalan nombor tiga, A, e, color of, to detect color of light. Alright. To detect. to detect of color light. Okay, road cell to detect light of different intensities. kepelbagaian, keperbezaan uh, tahap kecerahan cahaya. Okay. Uh, anda boleh memeriksa kertas masing-masing. Ha, ini jawapan yang cikgu nak berikan. Okay. Azrul found the object are seen as a black and white while only at night. Okay. What is the explanation that can be made by them? The cone are only sensitive to color light in dim light sahaja untuk nombor 4. Okay. Sensitive to red, green, blue in bright light. Number four. Kemudian the cone cells are not sensitive to colored light in dim light. Okay. Manakala untuk latihan nombor lima ini. Okay. Uh, nombor lima kita akan tengok terlebih dahulu. Yang ada dalam kuteks. Alright. Okay. Cahaya akan masuk eh, from an object enter to the eyes. Okay, dia akan through aqueous humerus. Kemudian dia akan masuk ikut pupils. Okay, and eye lens and vitreous humor before reaching to the retina. Retina di sini. Okay, saya dah terangkan tadi. Okay, this part of eye focus light from the object onto retina. Okay, yang paling penting sebenarnya ialah lens di sini. Ya, yeah, lens di sini. Lens inilah yang akan refract cahaya yang memasuki aqueous humor through the pupils supaya imej tersebut boleh terbentuk dengan tepat di retina. Okey, apabila sampai di retina, the light ray stimulates photoreceptor to produce nerve impulses and then send to the brain and the brain will interpret the nerve impulses dan the smaller inverted image yang kecil dan tonggang terbalik akan dibetulkan oleh otak supaya kita nampak sekarang ni contohnya macam kamu tengok saya sekarang ni okey imej yang terbentuk di retina adalah tonggang terbalik dan kecil tetapi kenapa kita nampak besar sebab otak kita dah betulkan interpret ini okey apakah penyebabnya rabun jauh eh rabun jauh saya akan terangkan nanti kita akan masuk ujian lagi okey mata kucing glow mata kucing glow sebab dia ada reflektor dalam mata dia dia ada dia ada memang semula jadi ya eh. dan Tuhan jadikan pada bahagian matanya ada bahagian yang berkemungkinan color seperti silver ataupun apa saja uh, warna yang boleh memantulkan semula cahaya dan dia akan nampak cahaya tu balik semula yang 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 di uh, di tebak ataupun di hal ditalakan kepada mata kucing dan dia direflektkan semula Okay. Alright. Mata boleh boleh cure color blindness. Okay. Color blindness saya akan cuba jawab kemudian. Okay. Right eh. Okay. Kenapa cuma merah, hijau, biru? Siapa boleh jawab? Okay. Jawapannya mudah sahaja. Oh ni cikgu Suriah tanya. Ha. Jawab. <laughs> Okey, terbaik Syahrul handsome, warna tersebut adalah warna primer Kemudian gabungan warna mewujudkan warna lain Betul tak cikgu? Sangat betul, terbaiklah Syahrul handsome Syarul handsome lagi eh. Terbaik Syarul handsome. Okey boleh terangkan tentang red eye effect. Oh yang red eye effect ini pada kamera okey. Ataupun uh, pantulan apabila uh, kita mengambil gambar. Yang itu dalam bentuk yang lebih taktikal. Yang itu bila balik matap kita boleh terangkan dalam bentuk taktikal. Okay right. Cikgu Surya Syarimi dah share di sini ada bahan yang dinamakan sebagai tip dalam mata kucing tersebut yang akan memantulkan Uh, cahaya tersebut. Terima kasih Cikgu Surya. Okey, betul ke lalat tengok dunia dalam slow mo? Amboi, um, boy, soalan ini, soalan ini memang aras tinggi iman insyirah. Okey, Cikgu Surya mungkin boleh tolong. Okey, okey Adam Ifan one mark. Oh, Adam Ifan betul lah. Eh? Sebab warna itu warna primer. Okey, Syarul Handsome pun jadi jawab betul ya. Eh? Syarul Handsome mana? Syarul Handsome. Hilang dah Syarul Handsome tadi, hilang dah. <laughs> Syarul Handsome pun jawab juga terdiri pada warna prima sebab bila kita campurkan warna-warna prima ini contohnya merah campur me hijau. Merah campur hijau jadi kuning contohnya. Eh. Alright. So selesai. Yang lain cikgu akan cuba jawab yang kemudian ya. Tentang uh, red eye uh, effect tu kita akan jawab. Datang Marisa nanti kita jawab lah. Okay now kita move kepada bahagian lain. Bahagian lah. Keluar dah bahasa terengganu saya. Bahagian lain. Okay. So, yang ini ada dalam ni. Ya, latihan ni, kamu boleh cuba jawab. Not to worry. Because saya dah tolong jawabkan untuk kamu. Okay. Soalan nombor lima. Konya A. Equus Humor. So, daripada Konya, dia akan pergi kepada Equus Humor. B. Island. So, dia akan masuk Equus Humor di sini. Di sini ialah aqueous humor. Diikuti dengan eye lens, B eye lens. Kemudian di sini ialah vitreous humor. Kemudian D adalah retina. Pada retina, dia akan stimulate photoreceptor yang terdapat pada retina. Dan pada F, nerve impulse akan uh, sampaikan impulse elektrik untuk brain process. So itulah jawapannya. Yeah. Alright. Kemudian the light ray from enter the eye, the cornea, aqueous humor, eye lens and vitreous humor. Itu jawapan dia. Yang ini dia tanya. Oh, sorry. Okay, soalannya berbunyi. The light ray from the object enter the eyes. Okay, jawapannya ialah the cornea, aqueous humor. Okay, eye lens and vitreous humor. The light ray onto the retina. Okay, focus the light onto the retina and the photoreceptor in the retina are stimulated to produce okay, nerve impulses and are transmitted to be interpreted as upright ataupun the image of ob object. Okay, itulah latihan pada muka surat 11. Okay, sebelum kita berpindah masuk kepada bahagian lain, ada soalan nak tanya. Kamu dah tanya banyak soalan lah kan? <laughs> Alright, kita pergi kepada ear. Kalau tidak, tak sempatlah habis syllabus ni. Okey, ini adalah bahagian telinga. Alright, telinga terbahagi kepada tiga bahagian outer ear, middle ear dan inner ear. Yang mana bahagian luar terdiri daripada earlobe dan dalam earlobe akan memerangkap sound yang tiba yang diterima oleh bahagian telinga kita kemudian dia akan salurkan semua sound tersebut melalui ear canal ya ear canal betul ke saya pronoun ni kalau salah betul kan dan pada ear canal terdapat ear drum dan ear drum disambung dengan tukul adas rakap Ah, ha, itu formula dia T A R senang nak ikat nak ingat ada tulang kecil yang dinamakan sebagai ossicles ossicles yang akan menghubungkan antara eardrum dan juga oval ya yeah. ossicles bone will uh, connect with eardrum and oval so bila eardrum ini dia terima sahaja bunyi daripada sound maka eardrum akan vibrate dan dia akan hantar melalui vibrate itu melalui tulang-tulang ini kemudian ia akan uh, ia akan diterima melalui oval sebelum memasuki koklea dan ia akan tukar dalam bentuk vibration lagi okey dan dia akan disalurkan melalui uh, nerve uh, apa ni nerve eh auditory nerve ini lalu sampai ke otak untuk diproses okey so eardrum ossicles dan ovals ia adalah bahagian middle ear semicircular canals auditory and cochlear ear di dalam inner ear. Okay. Alright. Latihan muka surat dua belas. Outer ear, middle ear, inner ear, semuanya ada dalam jawapan dalam buku teks anda. Okay. So kalau kamu tengok di sini. Ah inilah yang tepi, seperti yang saya terangkan sebentar tadi. Okey. Ear lobe collect ear canal direct sound wave eardrum dia akan vibrate according to the frequency of the sound wave and receive transfer the vibration. Kemudian ossicle dia akan amplify sound vibration. Yang ini saya tak sebut tadi. Ya, ini akan membesarkan bunyi sound tersebut dan dia akan transfer to the oval window. So kamu kena ingat eh, osikal to amplify the sound vibration. Manakala oval window dia akan collect and transfer sound vibration. Okay. Kemudian manakala eustachian tube fungsinya hanyalah sebagai seimbangkan tekanan udara, air pressure antara eardrum dan juga bahagian uh, telinga yang lain. Okey, manakala inner ear, cochlea contains fluid. Dalam cochlea ada cecair yang mana dia akan convert sound vibration into nerve impulses. Manakala semicircular canal akan detect position help to balance body. Okey, dan last but not least, auditory nerve akan send impulse daripada cochlea to the brain. So itulah jawapan yang terdapat dalam soalan pada muka surat 12. Okay. Okay, right. Itu adalah bahagian telinga. Dan begitu jugalah untuk soalan yang seterusnya pada muka surat 13. Ha, ini dia bagaimana mekanisme telinga berfungsi. Okey begitu juga soalan 14. Okey soalan 14 dan 13 memang kita dah jawab dah. Begitu jugalah dengan soalan nombor muka surat 15. Yang mana masing-masing konsepnya sama yang kita akan bincangkan pada muka surat buku teks. Iaitu pada muka surat apa ni? tak ada muka surat pulak lah. saya tak tak ni okey iaitu pada muka surat 17 ya pada muka surat 17 okey tengok ni betul-betul sebab bahagian sini saja dah ada tiga soalan ya eh, tiga soalan yang dia boleh tanya mechanism of hearing eh how do we hear okey right sebelum itu saya nak cuba tengok kalau kamu ada soalan ke Cikgu kalau gedal tinggi kita rosak Luka lama Tak kalu nak sembuh Alright Soalan yang baik daripada Alif Khwarizmi Kalau genang Telinga kamu dah luka ada dua Kebarang kalian Sama ada kebarang kalian pertama Dia mengalami Luka yang boleh sembuh Okay Mungkin dia ada tercala sedikit ke mungkin luka tersebut boleh sembuh dan kita boleh dengar semula tapi selalunya kalau eardrum ini yang kedua fakta kedua kalau kamu dah luka kemungkinan besar dia akan terkoyak dan kemungkinan kamu akan mengalami pekak elat eardrum dah tak boleh detect cikgu tak tahu kita boleh kita boleh check dalam internet adakah uh, kita boleh menjalani uh, rawatan uh, mikro surgery untuk memulihkan eardrum i'm not sure So kita kena check dalam internet Fakta kes ini ada ke atau tidak Ataupun dia pasang uh, Bionic ear Supaya dia boleh mengambil Fungsi tugas eardrum Dalam mentafsir uh, Sumber-sumber bunyi Untuk otak proses I'm not sure Okay Alright Cikgu macam mana hearing aids berfungsi uh, Hearing aids berfungsi Okay Hearing aids berfungsi selalunya digunakan untuk orang tua. Eh. Orang tua selalunya dia mengalami uh, bahagian gendang telinga dia dah mula mengeras. Okay. Membran yang mula mengeras ini apabila dia terima sound saja, vibration yang dia dia terima tak dapat berfungsi dengan efektif. Maka telinga kita in, impas ataupun uh, impas yang sampai ke otak juga diproses pun mungkin pada kualiti yang sangat rendah. So apa fungsi Uh, alat tersebut ya yeah, hearing aids ini dia mungkin amplifykan bunyi tersebut supaya gegendang tersebut boleh terima dengan lebih kuat ataupun gegendang tu boleh berfungsi dengan lebih baik ataupun dia boleh memperbaiki pendengaran dengan cara yang lain okey ossicle bones tu boleh patah ke oh this question dia sebenarnya kulang tu kecil saja eh alright tentang ossicle bone tu okey cikgu nak tunjuk tapi dalam model ni tak ada lah pula ossicle bones tu dah hilang lah guys. Ah ha, nampak tak besi tu yang bulat tu? Ha, yang tu. Itulah ossicle bone dia. <laughs> Kecil sangat. Yang ini eardrum. <laughs> model. <laughs> okay Dan dia terletak di sini. Ha, dia terletak di sini. Ah ha, ini ossicle bone dia. Ini telinga gajah kot besar ni. Kalau telinga manusia lagi kecil. Jawapannya dia tak dia tak boleh patah. Saya tak pernah dengar lagi ossicle bone patah. Dia mungkin boleh tercedera ataupun dia dislocated sebab selalunya kecederaan tersebut bila kita tolak dengan pensel ataupun benda kayu ke, ke dalam Lalu terkena eardrum, dia akan mencederakan sekali ha, ossicle bones tersebut. Dan mungkin dia boleh patah lah. Okay, right. So kita boleh move on kepada uh, gambar rajah ini. Okay. Alhamdulillah dah ada 101 orang. 100 orang yang sedang mematikan. Okey, sound uh, mula sound uh, source of sound. Kemudian earlobe akan receive sound, dia akan kumpulkan sound wave. Kemudian dia akan lalu ikut ear canal dan dia akan channelkan kepada ear drum, causing ear drum akan vibrate. Bila ear drum vibrate, maka dia akan bergerak menerusi ossicle. Ossicle akan amplify bunyi tersebut. Okey, and then dia akan pergi kepada bahagian oval window Okay, pada oval window alright sebelum uh, melalui oval window dia lalu ossicle bones ossicle bones ini uh, akan am, uh, akan amplify the sound and then dia akan send to cochlea cochlea di sinilah di cochlea Okay, sebelum dia hantar ke uh, oval window dan cochlea pula ada nerve impulse dan nerve impulse ini akan melalui auditory nerve auditory nerve ni akan hantar ke otak, otak akan interpret. Okey, contoh yang paling mudah. Okey. Uh, ketika kamu sedang berjalan-jalan eh, di apa? Di sebuah hutan. Kalau kamu pernah mengembara masuk hutan. Okey. Jalan-jalan, tiba-tiba kamu dengar bunyi sesuatu yang menggerunkan. Contohnya bunyi harimau. Wow. Kan? So, telinga kamu dapat dengar. Tapi, rimau je tak nampak. Entah mana. So, dengan pantasnya, kamu akan tolehkan kepala kamu ataupun ke kiri atau ke kanan. Daripada mana sumber bunyi tersebut. Okay? So, itulah fungsi telinga kita yang mana bila dia dengar aum saja sound tersebut akan through proses tadi yang kita terang panjang lebar tadi. Kemudian sampai kepada otak-otak akan proses dia dengar bunyi aum. Aum bersamaan dengan bunyi harimau. Harimau boleh makan orang dan kamu dalam keadaan bahaya. This process berlaku dalam split of second. Umpama gaban menukarkan baju tahan apinya sebanyak 0.03 saat. <laughs> Yolah Cikgu Zul. No, the facts here. Kalau pergerakan uh, wave sound ataupun pergerakan impas elektrik kalau cikgu tak silap, sama dengan kelajuan cahaya berapa kelajuan cahaya, Cikgu Syafiq mungkin boleh share betapa lajunya pergerakan cahaya ini. Untuk pengetahuan anda, kita pernah uji proses impas elektrik ini pada saraf neuron afferent pada seekor sotong, eh? sotong yang besar, giant, giant squid ya, yeah? and then kita cucuk dua elektrod, ya, eh? dua elektrod kita cucuk tak nampak dah, ah, kita cucuk di antara satu titik, satu titik Kemudian kita akan ukur kelajuan impuls tersebut. So impuls elektrik yang bergerak dalam telinga kita ni dan brain kita proses sangat pantas tuan-tuan sekalian ya, anak-anak murid sekalian ya. Mandangkan telinga pun dekat dengan otak lebih kurang berapa sentimeter je ni guys. Dekat je kan. So benda itu berlaku sangat pantas. Okay. Alright. Uh, cikgu macam mana boleh ada tightlinger Oh very good question Saya akan jawab soalan tu nanti Okay Next uh, Kita move kepada topik lain Okey, alang-alang kamu tanya pasal taik telinga eh. Okey, untuk bahasan kamu, dalam telinga kita ni memang ada uh, skin ya, eh. ada kulit. Ada kulit. Dan mana kulit di sini? Contohnya cikgu nak tunjuk di sinilah. Dekat ni ada tak? Ah uh, sepatutnya ada. Ya, ada ada ada. Okey, cikgu dah tunjuk contoh Uh, katakan ini adalah struktur kulit yang pada dalam telinga kita. Okey, ini contoh yang ini tak silap cikgu ini adalah kilang peluh eh. Okey, right. Tetapi pada bahagian sini ha ni. Okey. So ada bahagian yang tertentu bahagian telinga yang akan produce dia macam minyak eh dia macam uh, dipanggil sebum. If i not mistaken sebum, minyak sebum yang akan dihasilkan oleh kulit pada skin kita. Okey. So jadi bermakna bila uh, kulit tersebut dia boleh hasilkan minyak, minyak ini fungsi ni ialah memerangkap habuk. Ya. Yeah? Dan kadang-kadang yang masuk dalam tinggi kita ni habuk dan kotoran eh. Uh, kemudian kotoran itu terperangkap dan membentuk satu gumpalan yang dinamakan sebagai tahi telinga. Okey, Yana? Menjawab soalan Yana eh. Okey, masa lebih kurang setengah jam lagi. Saya rasa insya Allah sempat habis. Eh? Insya Allah sempat habis. Right, ini adalah struktur hidung. Ah, okay. Alright. So, hidung dia punya reseptor ataupun sensory smell dia terdapat di bahagian langit-langit. Ya, yeah, kalau ini lidah kita di sini. Alright. Langit-langit di sini lah kan. So di bahagian dalam hidung kita ni bila udara masuk. Okay di bahagian atas uh, ruang hidung. Tak ada pula model hidung kat sini eh. Model hidung mana Gigi. ada lah. Yuki. Ada-ada. Alright. Okey, ni model hidung. Yang ini gigi. Dia makan, ni gigi bawah eh sorry, ni gigi. Alright, ah ini hidung. ah, ha, buat nampak. <laughs> Okey, ni hidung. Ah so dia makan silang ngap, ngap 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 masuk dalam mulut. Okey. Right. So di bahagian tak nampak di bahagian dalam ni. Ya. So bila kita pusing ke sini, ni pun nampak. Ah ni pun nampak. So ini adalah hidung Okay, so udara ataupun masuk ke dalam bahagian ini dan di dalam rongga ini, ah, di sinilah terdapatnya nerve tersebut. Ya, di bahagian superior turbinalis. Apa benda ni dia je ni. <laughs> okay, superior turbinate. Eh, superior nasal meatus. Ah, itu nama-nama dia lah. Tak adalah silibus kamu pun. Cuma dia dah dilabelkan sini. So di bahagian permukaan inilah yang terdapat uh, nerve tersebut. Eh. Okay. Right, so di sini terdapat sensory cell yang akan boleh sense smell Okay, dan bila kita besarkan bahagian sini Okay, so di sinilah reseptor yang terdapat pada bahagian atas hidung itu Yang dia akan uh, dapat detect uh, smell Kemudian dia akan hantar maklumat uh, kimia tersebut, elektrokimia tersebut melalui nerve lagi sekali dia akan hantar ke ke otak. Okey, cikgu ada di, uh, gambar yang cikgu nak share di hadapan ni. Okey, ini gambar yang tadi dalam buku teks. Okey, right. So kenapa ada mucus? Okey, yang ini yang bau yang KFC lah contohnya katakan KFC. Uh, bau KFC yang lalu, kamu, kamu lalu depan kedai KFC dia ada bau kan? So macam mana dia, dia bau kamu boleh kesan, oh ini ayam KFC. Uh, bukan ayam McDonald. Eh? Ha? Atau ini bau McDonald, ini bau KFC. Okey sebab bau tersebut dalam bentuk kimia dia akan masuk ke dalam lubang hidung kamu dan dia akan sampai kepada mucus, ya yeah, mucus yang terdapat dalam rongga hidung dalam nasal hidung tadi tu. Lalu bahan kimia tersebut dia akan dissolve, dia akan larut. Bila dia dissolve di sini, maka bahan kimia tersebut akan didetect oleh reseptor ini, iaitu reseptor ini terdapat pada sensory cell Lalu sensory cell ini akan hantar maklumat kimia melalui nerves to the brain. Kemudian brain kita akan interpret. Ah, ini bau KFC. Ah, ini bau McDonald's. Ah, ini bau ah, apa-apa sajalah. Okay guys. Okay, itulah caranya dia berfungsi. Right, kita tengok apa konten dia. Hmm. Okay, the no sensory organ, dia, dia akan uh, ada smell a chemical substance present in the air. Ada seratus juta sensory cell of smell, guys. Banyak, eh. Seratus, eh, sorry. Sepuluh 10 juta, seratus juta lah dah. Terletak di atas atap located of the nasal cavity. yang Macam saya tunjuk tadi itulah. Okay. Right, dia cover by layered by mucus chemical substances in the air will dissolve in the layer of the mucus and stimulate the cell to produce nerve impulses. The nerve impulses are then sent to the brain to interpret and determine the type of smell. So, begitulah cerita tentang bau. Okey, inilah latihannya tentang bau-bauan muka surat 16. Iaitu number two, the nose is the sensory organ of smell. Smells are chemical substances present in the air. 10 million sensory blah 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 at the roof of hair called nasal cavity. Number three, sensory cell for smell are tiny and covered with a layer of mucus. Yang ini penting eh. Tiny and mucus ni sangat penting. Kemudian number B, chemical substances in the air will dissolve penting ni in this layer of mucus and stimulate the cells to produce nerve impulses and then send to the brain to be interpreted and determine the type of, of smell. Okay, habis dah guys. Kita nak masuk lidah pula. Okey, tongue. Dalam lidah kita ini terdiri daripada papillae. Betul ke saya pronounce ni? Kalau salah betul kan oh. Papillae. Papillae on the tongue. Pada papillae on the tongue pula ada taste bud on the papillae. Ada pore. Pore inilah ruangan yang mana terletaknya taste receptor. Lagi sekali ada reseptor di sini. Lalu dia akan hantar melalui nerve to brain. Brain akan proses. Okey, ada 10 hingga 50 taste receptor bagi setiap buds. Ha, setiap satu ni ada 10 hingga 50 yang akan detect 5 jenis asas manis, masin, masam, pahit, umami. Ha, umami apa benda eh? Umami is classified by basic taste because there are taste receptor that can only detect umami taste. This is the same Other basic taste Such as a sweet Salty Cuma umami ini Dia mengesan Kesedapan Sesuatu Ataupun uh, Related Berkait dengan Kesedapan Delicious Taste Rasa yang sedap Contohnya MSG Yang kita duduk makan Apa ni uh, MSG apa namanya I say man MSG pada Maggi uh. Maggi yang kita makan tu uh. Itulah contoh umami Okay Right so ada lima sweet salty sour bitter and umami when food is chew part of the chemical substances dissolve lagi sekali dia dissolve dalam saliva this dissolve chemical akan diffuse kepada taste bud taste bud akan hang, akan uh, stimulate taste receptor kemudian dia akan produce nerve impulse dan lagi sekali otak akan tafsirkan apa yang berlaku alright so lagi sekali inilah yang terdapat dalam latihan yang diberikan kepada kamu. Okay. Right. The tongue is the sensory organ of a taste. There are tiny nodules known as a papillae. The surface of the tongue, the surface of papillae is covered by hundreds of taste buds. Okay, and each taste bud contains 10 to 50 taste receptor. And then, dia dapat kesan sweet, salty, sour, bitter and umami. Meanwhile, number 3A in the saliva, the food dissolved in the saliva. Kemudian, uh, the taste receptor in them to produce nerve impulses. And umami rasanya adalah combination of the taste, basic taste. Alright, so kamu boleh nanti boleh ulang siarlah saya punya video untuk kamu jawab soalan yang dah kamu print out. Kamu boleh jawabkan sedikit demi sedikit. Okay, kita nak masuk dalam skin pula. Okay, skin ada lima, satu dua tiga empat lima reseptor. Okay, skin ada lima reseptor, cold reseptor, pain reseptor, heat reseptor, touch reseptor and last but not least pressure receptor masing-masing pressure mengesan pressure exerted touch receptor touch stimulai heat receptor dia heat stimulai pain pain stimulai dan cold stimulai okey dia ada ada inilah yang dikesan okey manakala uh, the skin is the largest sensory organ anggota uh, kulit adalah organ paling besar dalam deria Ha, itu maksudnya eh, the largest sensory organ Okay, kemudian Known as epidermis Dan inner layer called dermis Okay, ni epidermis bahagian atas Kulit, yang mana sel dia sentiasa Membahagi dan digantikan yang baru Okay, di antara epidermis Diikuti dengan dermis Yang terkandungnya Deria pressure, deria cold Dan heat Dan juga touch receptor terdapat pada Dermis dan di bawah dermis Adalah fat Fat layer. Lagi sekali, uh, inilah dia so contoh latihan yang diberikan. Okay, soalan nombor dua, complete the about the skin. Alright, the skin is the largest sensory organ in human body. The human skin is made of thin outer layer known as epidermis and an inner known as dermis. Okay. Kemudian, uh, number D kita boleh refer kepada diagram. Manakala C, known as epidermis. dermis. Okay. Selesai. Okay. Manakala E to be interpreted. Uh, okay. Right. Number E when uh, the skin is stimulated and then to be interpreted and to produce appropriate responses. Okay. Alright. So yang seterusnya sensitivity skin. Okay. The, synthes, the sensitivity of skin towards stimuli bergantung kepada the number of receptors, thickness of the skin. Okay. Kemudian epidermis, tips of finger, lush Number, why the tip finger is very sensitive? Okay, kenapa? Sebab di bawahnya adalah less Sorry, yang number B uh, Why the tip of the finger is very sensitive? Jawapan dia example, tips of the finger have large number and the epidermis is thin. Sebab di bawah kulit kita adalah banyaknya large number of uh, receptor dan kulit kita ni nipis. Bahagian C, nama lain yang sensitif. Tongue, nose and lips or lips. Dan D, kenapa di bawah siku dan tapak kaki kita less sensitif? Because less number of receptor and have a thick of the skin epidermis. Itu adalah untuk jawapan D. Okay ada soalan? So nak habis dah sikit lagi ya Nak habis dah sikit lagi Alright ini adalah eksperimen yang kamu boleh jalankan di rumah Okay Cuba kamu buat eksperimen ni di rumah Okay Alright Saya nak buat spot check Ada masa lagi sikit ni Okey, kelas cikgu uh, kelas Mawardi, Adam Irfan bin Syukran. Adam Irfan bin Syukran, cikgu Haryani lagi sekali ada ke? Senyap aja, ada 95 orang saja. Yang ni pun tak tahu dah dia tengok ke tidak, saya tak sure lah. Adam Irfan nyahut dah sekejap. Diikuti dengan Azwani binti Azwari. Ada tak? Azwani binti Azwari. Ada? Okey, yang lain yang 90 orang ni tolong buat latihan amali ini di rumah. Yang ini boleh kamu cuba sebab yang ini senang saja. Yaitu dengan menggunakan aa, jarum peniti kamu boleh test mana bahagian sensitif. Manakala aa, muka surat yang seterusnya iaitu muka surat 21 kamu boleh buat uji kaji rasa salt, swiss, umami, lime juice kamu boleh praktis sendiri. Okey. Tolong buat latihan ini ya. Eh. Okey, macam mana resdung Terjadi cikgu? Alright. Saya boleh terangkan sebentar lagi kalau terkena COVID-19 sebab apa dia rasa kita hilang? Very good questions. Okey. Okey, how about kalau kulit kita tebal, kita akan lambat sikit destabilize eh. Yeah, betul Yana. Ya saya betul. Ah, uh, ada Irfan ada bagus. Adam Irfan ada, okey. Adam Irfan ada. Sekarang ni mana Azwani dan Dayang Aryani? Ya, yeah, Azwani dan Dayang Aryani senyap saja. Okey, so kita akan move kepada next Okay, limitation side of abilities. Kita akan masuk pada bahagian ini. Okay. Latihan ini ada pada... Alright limitation of sight yang ini senang saja nak tengok ada dua jenis satu lagi ialah optical illusion dan juga blind spot blind spot dah terangkan tadi okey yang ini PQ dan RS nampak macam RS ni pendek sebenarnya panjangnya sama saja inilah yang dinamakan sebagai optical illusion begitu juga dengan X dan Y nampak macam X ni besar sebenarnya sama saja size dengan Y dan nampak saja garisan empat segi ni bengkok sebenarnya ini adalah hanyalah optical illusion yang diperhatikan apabila kita tak sekelkan di kelilingnya. Okay, so yang itu adalah Okay, now nak jawab soalan rabun jauh, rabun dekat ni ha, Macam mana nak jawab? So senang sahaja Rabun jauh, short-sightedness ha, Short-sightedness, dia terbalik dengan bahasa Inggeris, bahasa Melayu Rabun jauh adalah dalam bahasa Inggeris, we call it as a short-sightedness. Bermaksud image terbentuk di hadapan retina. That's why dinamakan sebagai short-sightedness. Okay? Untuk membetulkan image tersebut, kita perlu menggunakan concave lens. Concave lens ini akan refract uh, cahaya yang memasuki ke lens dan dia akan membaiki supaya image itu terbentuk betul-betul di retina retina, jarak ini bergantung kepada kedai cermin mata yang kamu pergi, kamu adjust lah sendiri, kuasa mata kamu tersebut, bagaimana ok, manakala long sightedness ini selalunya dihidapi oleh pesakit yang berumur 45 tahun ke atas, ya iaitu rabun dekat ya, rabun dekat rabun dekat dinamakan sebagai long sightedness kerana image terbentuk di belakang retina Okay. So di belakang retina maka ia dinamakan sebagai long sightedness maka pembetulannya adalah convex lens ataupun kata cembung. Rabun jauh kanta cekung, rabun dekat kanta cem cembung. Habis cerita guys. Okay so berikut ini adalah alat-alat yang digunakan untuk mendengar ya, memperbaiki ya. Uh, pendengaran kita, kita boleh menggunakan implant cochlea Seperti mana yang saya sebut sebentar tadi Kita boleh jalankan uh, ex, uh, Apa ni, uh, pembedahan dengan meletakkan implant cochlea Bagi menggantikan auditory nerve yang telah rosak Melalui medicine or surgery So ini adalah alat-alat bantuan mendengar yang ada dulu besar ni Okay bagaimana dia dah semakin maju advancement Makin lama makin kecil, makin kecil dan sekarang makin kecil sehingga tak nampak dah di mana letaknya alat tersebut. Okey, justru sebelum saya tamatkan kelas saya pada hari ini, five senses adalah suatu anugerah yang Allah berikan kepada kita. Jagalah anugerah yang Allah beri ini sebaik mungkin kerana dia boleh memastikan keselamatan. So nak tengok handphone boleh malam-malam tetapi Bukalah dalam lampu bilik yang terang. Contohnya macam saya saya buat kerja menggunakan handphone, memang malam saya akan buka lampu bilik saya supaya terang supaya dia tidak merosakkan mata saya. Dia bukan tidak merosakkan, dia mengurangkan. Sebenarnya rosak tetap akan rosak, dia akan lama-kelamaan akan worn and tear ataupun akan rosaklah lama-kelamaan ya. Ia juga digunakan untuk keselamatan kita mengelakkan daripada kecederaan dan sebagainya, guys. Alright. So habis yang lain saya minta kamu isi sendiri Dan kamu baca sendiri Contohnya macam astigmatism Okay astigmatism ini apa benda ya yes? Okay saya dah pernah try tengok astigmatism ini Astigmatism ini pada jarak tertentu Mata kita tak dapat kesan Garisan lurus Kadang-kadang eh? kita tengok nombor 12 ni lurus Nombor 1 ni blur So dia bergantung sejauh mana kecacatan pada kita punya bahagian mata, kita bahagian kornea mata kita tersebut ada defect eh. Uneven curvature of the cornea of the eye lens. Uneven curvature. Okay. Uneven. Betul ke pronunciation saya ni? Harap-harap ni betul lah eh. Uneven curvature of the cornea of the eye lens. Of eye lens. Okay. Menyebabkan image yang terbentuk blur dan tidak jelas yang boleh membetulkan ialah membetulkan imej ini ialah clinical lens guys. Okey, habis. Dan ini adalah alat-alat bantuan untuk mengatasi limitation, antaranya ialah stethoscope membantu mendengar heartbeat, loud speaker amplify sound supaya orang jauh boleh dengar dan stethoscope ah yang ni stethoscope zaman dulu dia tak ada gunakan macam wire eh dan sebagainya. Alright, habis dah kelas kita. Sebelum saya terlupa. Yang tadi ada yang bertanya eh. Adam Ifan, Dayang ada, Wani Azwari ada. Bagus, terima kasih. Okey, tadi ada yang tanya tentang peristalsis. Ingat tak peristalsis tu apa? Okey, bayangkan ini adalah lubang hujung ini adalah saluran yang bersambung dengan mulut kita. Ah, kat sini lah, alright so bila kita kunyah kunyah telan, bila telan makanan akan masuk dalam lubang ni, betul? so apa dia peristalsis? muscle kita akan tolak makanan tu ke bawah, dia akan turun ke bawah dan seterusnya dia akan tolak ke bawah tolak, tolak, tolak tolak, tolak, tolak dan akhirnya dia sampai kepada bahagian bawah So itulah yang dinamakan sebagai peristalsis ya yeah. dan sebahagian oesophagus kita memang ada muscles yang mengawal perkara ini lagi sekali eh uh, uh, peristaltik adalah involuntary action kita tak boleh control benda tersebut okey pergerakan tersebut kita tak boleh control ia adalah uh, di luar kawalan kita ia adalah di under involuntary action okey guys habis Okey, uh, sesungguhnya orang yang kufur ingkar pada kata kami akan membakar mereka dalam api neraka sehingga setiap kulit. Wow, terima kasih Daniel Izairi akan masak dan hangus akan kita gantikan mereka dengan kulit. Ya, kulit yang lain ya. Uh, kulit yang lain. Kulit yang apa ni? Yang lain ya. Kulit yang lain supaya mereka dapat berasa azab sengsara itu dan sesungguhnya ingatlah Allah adalah maha kuasa lagi maha bijaksana Terima kasih Marvelous uh, Daniel Izairi kerana memberi, berkongsikan maklumat yang sebegini. Dan surah An-Nisa ayat yang keempat, ya yeah, ayat yang ke-56 ya. Yeah. Okay, so Allah dah jadikan pada kita uh, sensory ya yeah, yang terdapat pada skin. Mungkin di akhirat kelak kita tak tahu apa dosa yang kita buat. Wa Uzzubillah, kita takut benda ini. ya. Yeah. Uh, dibakar kemudian diganti balikkan dengan yang baru so kita tak tahu So so avoid lah daripada melakukan kesalahan tersebut. Okay and then uh, yang lain semua hadir. Ada tak soalan yang saya belum jawab? Okay color blindness saya nak cuba share dengan kamu. Okay uh, color blindness uh, it can impair task. Okay the most common is an inherited problems. Okay color blindness dikatakan sebagai uh, masalah yang diwarisi yeah, inherited problem in the development of one or more three set of the icon cell which sense color okay among human males are more likely to be color blind than female because the genes responsible most common form blindness on X chromosome okay females have two X so their defect is typically alright damage. Okay, three sets of icon. Okay, itulah dia color blindness. Okay, pada cone yang tertentu ada berlaku kecacatan eh. Ada berlaku kecacatan yang menyebabkan orang itu menjadi rabun warna. Dia mungkin tak nampak warna hijau ke. Okay. Alright, dan dia boleh diwarisi. Ini saya ambil daripada Wikipedia. So, anda boleh baca dalam Wikipedia apakah dia color blindness. Alright, resdung. Okay, resdung dia ada banyak faktor eh. Okay, resdung selalunya ada yang orang yang mengalami dia ya, doktor tu pernah bagi tahu pada saya saya pernah jumpa doktor dan berbincang dengan doktor bagaimanakah penyakit uh, gang, orang yang sering sesema habuk sikit tak boleh, sejuk sikit tak boleh, dia terus sesema. so dia ada banyak sebab, salah satu sebabnya ialah dia punya immune system dia mudah compromise dia mudah terjejas eh mudah terjejas dan dia dan dia menyebabkan berlakunya uh, allergic reaction berlaku dengan cepat so bila kadang habuk yang masuk ke dalam hidung kita akan dissolve dalam mucus kat hidung yang saya terangkan tadi dan dia akan trigger badan kita akan trigger untuk hasilkan more mucus sebab kehadiran bahan tersebut eh bahan yang menyebabkan allergen dipanggil allergen tersebut menyebabkan mucus akan dikeluarkan dengan banyak maka berlakulah running, running nose dan akhir berakhir dengan resdung. Alright, cikgu kalau terkena covid sebab apa diet dari rasa kita hilang? Okay, good question. Saya nak cuba dapatkan fakta kes benar atau tidak, kalau salah tolong betulkan. Kes covid kemungkinan apa yang berlaku mucus itu akan less uh, producing, dia akan kering. Ya. Bila kering, menyebabkan Uh, semua deria bau tak boleh nak dissolve tak boleh dissolve so otak kita tak boleh nak proses reseptor pada uh, sensory cell pada hidung kita tak dapat detect sebab dah kering so uh, chemicals yang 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 mewakili bau-bauan seperti bau KFC tadi tu dia tak boleh nak dissolve dalam mucus sebab mucus kering lalu sensory organ ataupun sensory cell pada hidung tak dapat detect tak dapat detect otak kita tak boleh proses tak boleh proses so deria bau kita kurang So tolong betulkan fakta kes saya. Saya takut fakta ini salah. Okay. Kita double check. Saya akan betulkan dalam kelas yang akan datang ataupun saya akan betulkan daripada masa ke semasa. Okay. Betul kalau mandi lama-lama telinga kita ada lendir apa ni? <tongan> betul ke kalau kita mandi lama-lama boleh menyebabkan telinga ada sejenis lendir warna hijau ke kuningan macam hingus. Tak betul. Apa ni? Bukannya tak ada kena. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada mandi lama-lama dia. <tongan> telinga kita tak ada isu sebab badan kita memang design supaya air tak boleh masuk dengan secara banyaknya dia akan tolak walau bagaimanapun sedikit sebanyak boleh masuk tetapi taklah sampai memenuhi sebab tinggal kita ni bila air masuk pressure dalam tinggal kita ni akan tolak semula supaya air akan keluar walau bagaimanapun ada saki baki tebus sedikit air boleh masuk sebab itu kadang-kadang kita mandi swimming pool dia berdengung eh lepas kita ambil uh, cotton cotton bud kita jolok perlahan lah and then kita keringkan dan dengungan itu sebut akan berkurangan ya. Yeah? Alright, ada soalan lain lagi guys. So kita dah bersiaran lebih kurang 1 jam 18 minit bersama Cikgu uh, Fatini lebih kurang 40 minit. So kita dah bersiaran lebih kurang 2 jam 5 minit ya yeah, guys. Okay, so dah tak ada soalan lain. So terima kasih yang 92 orang. Saya masih lagi menantikan jika ada sebarang. Alhamdulillah, terima kasih Danizairi. Kalau kulit kita terbakar pernah terbakar dan terbakar sekali lagi, kuat kita akan rasa sakit atau tidak? Oh, good questions. Yeah. Okay, so uh, selagi ada reseptor pada bahagian kulit tersebut, walaupun dah terbakar, mungkin ada sebahagian reseptor yang tak musnah akibat daripada kebakaran tersebut. Yeah. So, reseptor yang baki yang wujud, dia boleh juga mengesan sebarang stimulus yang terdapat pada perubahan pada kulit tersebut. Selagi ada reseptor, selagi itulah pada kita boleh detect. So kalau dah, kalau kesemuanya, bila soalan tentang terbakar ni, dia reminds me balik dengan subjek yang saya belajar dalam microbiology dulu. Selalunya kalau orang kebakaran yang first first level degree, third, uh, second degree, third degree, tak silap saya yang paling tu first degree kot. Iaitu 80% habis terbakar. Selalunya orang yang terbakar ni dia ke, nak hidup kebarangkalian dia sangat tipis. Uh, terutamanya apabila kita masukkan dalam hospital, dia mudah dijangkiti oleh nosocomial infection by certain-certain certain bacteria seperti aureus uh, Maybe I I I, I, I tak, tak ingat dah. Ada bakteria-bakteria yang tertentu yang boleh menyebabkan kita membawa maut. Okay come back to the questions. Kalau terbakar, semua reseptor dia dah musnah, maka tak boleh detect tetapi saya rasa uh, kalau ada sebagai reseptor should be akan ada rasa tapi mungkin dah tak rasa seperti uh, kulit kita elok. Okey, saya rasa Daniel Zai ada soalan yang terakhir. Ada soalan lain lagi yang saya tak jawab. Kamu boleh tolong highlight. Masih ada lagi 90, 89 mata-mata yang memahatikan saya. Kita ada masa lebih kurang lagi 5 minit untuk menyambut Suran Azan Asar. Kalau tak ada, saya hendak tamatkan kelas di sini. So, ada ber... Saya dah yakin saya dah cover lebih kurang 90% untuk chapter 1.2 Next chapter 1.3 dalam stimulus response implant Cikgu Surya akan sambung nanti Okay Dan kemudian saya nak pesan satu benda Kamu tolong print out semua modul yang diberikan pada kamu Kamu tolong jawab So kamu boleh gunakan YouTube channel saya untuk kamu cuba balik mengisi ruang-ruang kosong yang tak sempat kamu jawab Kamu boleh tengok balik YouTube channel saya untuk kamu jawab Kemudian boleh tengok balik uh, daripada Cikgu Fatih ni tadi, kelas Cikgu Fatih ni tadi untuk kamu jawab sekurang-kurangnya dalam tiga muka surat tak silap saya. Okey. Dan kembali ke maktab apabila masuk ke kelas saya, saya nak cek balik kau punya tugasan dan tolong bawa dan kita akan semak bersama-sama. Dan sekiranya ada masalah berbangkit ataupun apa ni, mungkin ada persoalan yang timbul, mungkin dia tak lengkap, kita boleh bincangkan di kelas. Ya. Yeah. Alright. Ada lagi soalan daripada Yana Zulaiha. Cikgu sebenarnya kita tak yah korek telinga kan cikgu sebab daya akan automatik tolak sebab dia akan otomatik tolak sebab saya pernah dengar orang cakap macam ni nak confirmkan je betul ke ini okey right tentang kita korek telinga atau tak korek telinga sebenarnya ada dua kalau tanya saya lah ada dua pertama mana <laughs> okey pertama memang kalau kita dah gatal kita koreklah telinga betul you ke know? tetapi kalau uh, Koget telinga tak selesai masalah Perkara kedua yang kena ambil Saya pernah jumpa ada seorang tu Dia jumpa doktor Doktor yang akan keluarkan Lebihan uh, Debris ataupun lebihan-lebihan Yang dikatakan sebagai Taik telinga itu Akan dikeluarkan Mereka ada alat Dia ada alat Tak silap saya Dia gunakan uh, Dia tembak ada fluid, uh, Liquid Form something like that Dia akan push dalam telinga kita Dan dia akan keluar Dia akan bersihkan Ataupun doktor dia digunakan uh, cotton bud yang panjang. Dia akan korek mengikut kemahiran yang ada pada doktor tersebut lah. Okay. Alright. So, saya rasa waktu puasa pun dah masuk. Okay, cikgu kalau kita tahan sakit, apa jadi dekat reseptor tahan sakit? Dia akan, depends. Kalau kamu uh, berikan, uh, okay katakan kamu letak di sini. Okey, kalau kamu seket tekan saja dia tak rosakkan kulit di bahagian luar, it's okay. Yang jadi masalah kalau kamu biarkan sehingga mencederakan kulit kamu lalu merosakkan kulit kamu dengan reseptor-reseptor sekali rosak. Okey, tetapi benda ni kita tak buat lah. Okey. Alright, itu adalah alif khwarizmi. Adakah kita boleh tahan sakit sejauh mana uh, itu boleh tahan sakit atau tidak bergantung kepada daya tahan dia. Kalau dia tahan, dia tahan lah. Tapi This is a ridiculous thing yang tak perlu kamu buat lah. Okay. Kalau macam tu tak payah tahan sakit lah cikgu. <laughs> kalau macam tu tak payah tahan sakit lah cikgu kan. Sebab saya pun dah tak tahan rindu nak jumpa cikgu ni. I say man. Syarul handsome ni. InsyaAllah Syarul. Lagi dua minggu. Dua minggu kita akan jumpa Syarul. Kita akan belajar sains sama-sama. I -sama. respect to you all you best datang kita akan belajar lagi sekali insyaallah PDPR akan tamat lagi tempoh dua minggu kita akan belajar secara bersemuka ambil vaksin untuk avoid daripada penyakitan COVID-19 cikgu Syarul Hansel bagi punchline kepada saya pula dah kalau tak tahan sakit nak jumpa cikgu ya yeah. nature saya pun sebagai cikgu pun memang teringatkan kamu letih mengajar secara online ni datang ke kelali senang lah kan guys kan alright so kiranya uh, Hai, hello cikgu. Sorry lama masuk. Peace yo Mio. It's okay. You datang masuk pun dah cukup baik dah Mio. Terima kasih Mio kerana datang beri sokongan dan beri doa pada adik. kamu sedang belajar. How are you today Mio? It's okay bagaimana study? Asyik tanya study je. Ya, boring lah. Bagaimana life dekat university? best lah. Boleh share dengan adik-adik. Kan? Boleh bagi nasihat kat adik-adik macam mana belajar engineering ni. Mechanic, meka, mechanic, mechanical engineer, engineer. Ya. Yeah? So Mio mungkin boleh join. Adik-adik kamu sedang menantikan uh, kau nak share dengan kamu. So, saya tunggu juga sini-sini yang lain join eh. Uh, cikgu tak ada pun hantar. Mereka cikgu hantar dalam Facebook lah. Eh, supaya boleh join dengan adik-adik kamu untuk belajar. So, saya cikgu doakan Mio supaya sihat sejahtera dan semua sini-sini yang masih balik pulau yang berada di mana saja yang terbaru saya kontak yang ada di Melbourne, yang ada di Queensland, yang ada di mana? Di Sabah, Sarawak. Cikgu doakan semuanya dalam keadaan sihat sejahtera. Cikgu-cikgu dia masih balik pulau, semuanya sihat. Doakan kami di sini sihat dan terus kuat untuk meneruskan tugas sebagai guru dan pendidik di sini. Okey. Dah masuk waktu asal dah rasanya. Okey, kalau tak ada soalan, cikgu nak mundur diri. So Mio, kalau sempat lagi Mio nak type something, cikgu izinkan. Okey. Faham ke belajar hari ni? Kalau tak faham, don't worry. Kamu boleh tengok berulang-ulang kali melalui channel YouTube apa? Zoltia So yang 91 orang ni yang belum subscribe, tolong subscribe channel saya. Dah tinggal 89 orang. Tolong subscribe channel saya, share and share and share supaya kita boleh sebarkan ilmu daripada yang kamu binc kita bincangkan hari ini. Yang kamu tanya soalan, Orang lain baca soalan kamu dapat ilmu insya Allah semoga Allah turunkan rahmat kepada kita semua Tuankan rahmat kepada maktab kita. Okey, supaya so sebar-sebarkan ilmu ini supaya kita semua dapat menjadi apa bangsa yang lebih bijak berguna untuk bangsa dan negara. Okey? Alright, jangan lupa subscribe channel Zoteremi. <laughs> Okey, any question last? Ma dah pukul 4.45 dah. Ada masih ada 86 orang masih lagi bersiaran. So, kita telah tamat secara officialnya. Okey, so uh, Alhamdulillah Rabbi suruh ni saudari wa siri amri wa hlu uhdatan min disani ya fukau kuali Allah maftah alayna hikmata kawan syur alayna min khuazza'i rahmatika ya arhamar rahimin Kita tamatkan mazir dengan tasbih kifarah dan surah wal'as subhanahu wa bihamika asyadu wa wal'asminat insana lafihus ila lazina amanu wa amlus salihat wa tawasaw bil haqqa wa tawasaw bil sab Until then, see you again, guys. Assalamualaikum. Bye-bye. Any questions? Ada lagi? Terima kasih cikgu sayang. Bye bye. Bye. Sama-sama. Bye bye. See you then. If dia Afini virtual hug, okay bye bye virtual hug virtual hug, okay bye bye tinggal 61 orang Terima kasih cikgu bye bye, good vibe, yes good vibe Xiaozi, Xiaozi But Yeah, of course. Okay, okay, bye. See Assalamualaikum. Kita jumpa lagi.